بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب الله كان كله يهدد الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وَمَيُطْلِلُ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أن لا إله أَلاَ إِلَّا هَـ إِلَى اللَّهِ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا مُحَمَّدَنَ عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّم وَبَارِك عَلَى عَبْدِكَ وَرَسُولِكَ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ خَاتَمِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَعَلَى آلِهِ وَالصَّحْبِهِ Amma ba'd Ayuhal mu'minun Ittaqullah Usikum wa iya Yabitaqwa Allah Faqad fazal muttaqud Muslimin dan muslimat Mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita syukur kehadra Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam ni kita dapat meneruskan kuliah bulanan kita sepotong ayat Quran daripada suratul hasyr suratul hasyr juzuk 28 ayat 8 kita nak ambil i'tibar di sebalik peristiwa hijrah yang kita masih duduk dalam bulan yang dipanggil bulan hijrah ni dalam ayat 8 Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzu billahi minasyaitonir rajim lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu humus sadiqun. Dalam ayat ni Allah kata lil fuqara'il muhajirin. Orang-orang fakir yang berhijrah. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Mereka telah diusir keluar daripada kampung halaman dan tinggai harta benda ia bertaku nafatla minallahi waridwana kerana berpegang teguh pada agama Islam nak mencari limpah rahmat kurniaan Allah keridaan Allah depa diusir keluar Allah Subhanahu wa taala nak cerita satu golongan yang dipanggil muhajirin maka Allah start dengan al-fuqara Pejuang-pejuang Islam Peringkat awal Mereka ni Al-Fuqara Orang-orang fakir Orang-orang tak ada limpahan harta Yang kalau ada pun Kena tinggai harta tu di Mekah Kerana apa? Kerana perintah Allah Kena keluar daripada Mekah Pasal dia peduk di situ pun Dia diusir Kerana apa? Kerana pegang dengan Islam Oleh kerana tu dia kena keluar. Maka Allah Subhanahu wa taala kata apa? Mereka diusir itu ia betaru da fadla min Allah kerana mencari kelebihan di sisi Allah waridwana dan mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Wa yansuruna Allah wa rasulah dan mereka menolong agama Allah dan agama Rasulullah ulaika humus sadiqun inilah orang Tuhan kata yang benar iman dia apa Ibnu Kasir, ketika menafsirkan ayat ni ayat 8 suratul hasyr ni saya nak baca Ibnu Katsir kata apa kata Ibnu Katsir al muhajirin ini ialah haula illazina sadaqu qaulahum bi amalihim haula mereka ini allazina sadaqu qaulahum mereka membenarkan ucapan depa ungkapan depa depa benarkan bi amalihim tak payah bercakap tapi dengan amalan wa haula hum sadatul muhajirin dan mereka ini adalah tuan-tuan Sadat maksud dia ketua, tuan. Muhajirin di kalangan muhajirin ni. Saya nak sebut ni Ibn Kasir sebut. Iman ni dia tidak dijajah dengan mulut. Dia tidak sekadar sebut aku beriman tak. Dia bukan sekadar kita ni nak bagi tahu kata kita ni orang yang kuat amal tak perlu. Iman ni satu benda yang tertanam di lubuk hati Tanda dia Sadaqu qawlahum bi'amalihim Itu nombor satu kita nak ambil Di antara sikap orang muhajirin yang kita boleh ambil Mereka buktikan Iman mereka tu dengan tindakan mereka Ketika Mus'ab ibnu Umair Yang saya cerita banyak kali satu pemuda yang hidup dengan limpahan harta di Mekah bukan orang miskin orang kaya anak orang kaya anak orang senang tapi kerana hati dia bulat untuk Islam hati dia terpaut dengan Islam hati dia memang solid untuk agama ni dia tinggai kekayaan tu kerana apa kerana mak dengan ayah dia tidak izinkan dia untuk bersama dengan Islam kalau nak mewarisi harta kami tinggal Muhammad tinggal Islam Mus'ab ibn Umair siapa dia ni sahabat Nabi yang dihantar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pi awal ke Madinah untuk menjadi tok guru kepada orang Madinah jadi duta ilmu jadi satu orang yang mewakili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Rasulullah sampai Mus'ab sampai dulu di Madinah ajak dia apa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ajak dia apa tentang Islam, ajak dia apa tentang apa semua iman ni. Maka Nabi sampai orang-orang Madinah ni tak sabar-sabar nak tunggu kehadiran Nabi. Pasal apa? Sebab Nabi hantar bukan calon-calon orang Untuk menjelaskan iman dan Islam Dekat orang Madinah Muslimin dan Muslimat Yang dirahmati Allah Abu Zar Al-Ghifari Siapa tak kenal Abu Zar Al-Ghifari Di zaman jahiliahnya Sebelum Islam Dia qati'ut tariq Dia penyamun jalanan Siapa lalu Yang mesti lalu kampung dia Bani Ghifar ni duduk di satu perkampungan Yang Siapa yang nak berdagang akan lalu kampung ni Dia mesti lalu ke situ, dia tak boleh lalu ke lain. Sebab kalau tempat lain dia bahaya, dia berbukit dan sebagainya. Misi nak kena turun ke lembah Bani Rifar baru boleh pergi sampai ke Syam semua ni. Misi nak lalu di situ. Ah, ha, bayar opti dulu. Bayar semua ni. Samun ni tak sah kata apa. Pergi ke Mekah, bila sampai di Mekah, teringin sangat aku duduk dengar nama kata Muhammad ni hebat sangat aku nak jumpa dengan dia orang kata dia bercakap orang nak dengar dia bercakap orang jadi terpukau orang kata dia ni ahli sihir aku nak tengok terang mana sihir dia ni dia sampai di, di Mekah Abu Jahal kata hang jangan hang kalau dengar ucapan Muhammad ni hang dengan hang jadi gila hang tutup telinga jangan dengar lagi dia nak dengar Abu Zar Al Ghifari bila bila telinga ni masuk ayat Quran cukup untuk apa untuk hati dia berubah untuk beriman dengan Allah Abu Zar Al Ghifari baliklah tuan-tuan kaji tentang sejarah sahabat-sahabat ni bukan kecil-kecil sahabat dalam perjuangan Islam muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah banyak kalau kita nak cerita banyak Abdul Rahman bin Auf banyak lagi sahabat Bahkan kalau kita baca Abu Bakar As-Siddiq, Umar Al-Khattab tu lagi terkenal lah Dan kesemua ni disebut oleh apa nama Ibn Qasir Hum haulai hum sadatul muhajirin Ini ketua-ketua ini orang-orang keutamaan di kalangan muhajirin yang mereka ini sadaqu qaulahum bi amalihim membenarkan ucapan depa dengan amal satu Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ibnu Kasir juga menyebut Dalam ayat ni Bila Allah subhanahu wa ta'ala kata وَالَّذِينَ alladzina ukhrijuh min diyarihim wa amwalihim yabtaquna fadlan min Allahi wa ridwana kata ibnu kathir rahimahullah ay kharaju min diyarihim wa khalafu qawmahum ibtigha amrdatillahi wa Kadang-kadang kita ni dalam hidup jadi lagu tu. Kadang-kadang bila majoriti ke arah kebatilan, kita memilih kebenaran. Jadi kita akan nampak khalafu belain pada orang. Dan dunia menuju ke arah tu. Dunia ni, umur dunia ni tuan-tuan, dia menuju ke situ. Menuju ke arah apa? Ke arah kemaksiatan makin banyak, keimanan makin sikit. Orang baik makin sikit, orang nak buat jahat makin banyak. Ahli maksiat bercambah-cambah, ahli ibadah itu nampak terpencil. Nampak ni, ada orang ni. Tak nama masjid, nama surau ni banyak ni eh. Ya? Hak majoriti dak. Hak nak pegang dengan amalan, nak nak nak, nak, nak bersungguh-sungguh dengan kuliah ilmu, dia akan nampak khalafu, akan berlain pada orang orang kalau cari hiburan dunia kita ter, kita memperuntukkan sedikit masa untuk ilmu. Orang boleh lagi untuk berniaga dan sebagainya, kita memilih untuk aku mai, mengaji dan sebagainya. Kata Ibnu Katsir antara sifat orang-orang muhajirin bila dia tinggai kampung halaman dan harta benda, kharaju min diarihim. dia keluar daripada kampung halaman dia Wa khalafu qaumahum dan mereka berpaling daripada kaum depa yang rosak itu. Ibtiga amrdatillahi waridwani. Semata-mata cari redha Allah dan keredaan Allah dan keampunan Allah. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Dua tu eh ya saya nak ambil yang disebut di munkasir daripada ayat 8 suratul hasyr. Yang pertama sifat orang muhajir ini ialah membenarkan ucapan depa, keimanan depa dengan amal yang depa tunjuk kita ni nak membenarkan ucapan kita hak kita dok kata inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin 24 jam hidup kita Tuhan nak tengok betul ke hang ucap ni inna salati sesungguhnya sembahyangku wa nusuki ibadatku wa mahyaya kehidupanku wa mamati mati aku lillahi rabbil alamin betul ke untuk aku Tuhan nak tengok every second time dia bagi kat kita ni betul ke peruntukan untuk dia atau kita banyak kepada hal-hal lain berbanding dia satu yang kedua daripada ayat ni nak bagi tahu apa duduk di zaman yang lebih mencabar ini kadang-kadang kita menjadi beleng daripada orang itu adalah sunnah dalam orang beramal ini benda biasa orang semua nak pakai dengan pakaian sunnah kita dicelah-celah tu nak pergi pakai berasa lagu segan kan. Ni lagu dulu pakai kepiah putih, lilik serban apa semua nak nak masuk di tengah-tengah masyarakat ni aku ni nak nak tarik serban ke dak ni nak turun besar malam kau nak beli apa ke. Aku dengan pakai jubah dengan apa semua ni dengan kepiah putih apa semua ni, kan? Dak kita ni nak ber, nak beramal ni kadang-kadang dia -kadang lagu tu. Pakai kepiah dah. Pasal apa? Okey dah, tapi nak turun daripada kereta tu, nak turun pi kebetulan kita pi berjalan dengan keluarga ke nak turun Contohnya Cameron Highland kan nak pi turun beli jagung kan. Nak kekalkan dengan kepiah putih kita tu atau kita nak pergi sama macam orang lain. Susah tuan-tuan. Itu benda kecil. Apatah lagi benda-benda amali yang besar nah berkaitan tentang kewajipan solat, tentang apa semua ni. Itu lebih lagi nah. Baik, mudah-mudahan mukadimah yang ringkas itu memberi manfaat kepada kita. Baik, kita menggunakan Bahrul Mazi jilid belas Bahrul Madi jilid 14. Kita duduk di penghujung bab fi akhdh al ajri ala at ta ta'wiz. Duduk di penghujung bab itu. Kalau kita jauhi saya ni muka surat 88. Muka surat 88. Masalah 172. Nah? Ha? Baik. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'un fidrani amin. Upah jampi disuruh Nabi Jadikan satu habuannya Mengapa begitu Satu ingat lagi hadis daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu Anhu Satu ketika Nabi SAW Hantar satu rombongan Satu kumpulan pasukan tentera Dipanggil Sariyah Tentera kecil yang dihantar oleh Nabi Dan Nabi tak ada dalam kumpulan tu Maka dipanggil Sariyah Kalau Nabi ada dipanggil Ghazwah Ghazwah ni besar. Kalau Badar, Ghazwah Badar, perang Badar. Nah, kalau Uhud, Ghazwah Uhud. Kalau Sariyah ni kecil. Pi untuk apa nama? Berhantar satu pasukan kecil macam tu aja. Kata dalam hadis tu Abu Sa'id Al-Khudri di antara yang ada ada di situ. Saya ringkaskan. Bila sampai di satu kampung ni, Sayyid ketua kampung ni sudah pun kena patuk dengan apa nama? dengan kala dengan ulak ke dengan benda yang berbisa ni akhirnya Abu Sa'id Al-Khudri dia janji untuk ubat ketua ni dengan upah kalau boleh baik dengan ubat dengan dengan jampi dengan apa nama dengan bacaan-bacaan tertentu ni maka hang kena bagi upah ringkas cerita izin Allah baik yang kata sayyiduhum ni ketua depa ni yang kena sengat tadi dengan bacaan-bacaan ayat Quran Maka dia diberi upah. Kita baca dah hari itu. Nah, baik. Dia panggil hatta ta'tuna ta ghanaman, diberi biri-biri. 30 -biri. syatan, iaitu 30 biri-biri. Peristiwa itu bila balik pergi ke Madinah dicerita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana orang lain berbantah-bantahan dengan Abu Sa'id. Pasal apa hang buat lagu ni? Tak boleh. Nabi tak pernah pun duk ajak kita ni baca ayat Quran. Lepas tu lagu duk berdagang lagu ayat Quran ni, duk jual ayat Quran dengan ambil upah. Semua khilaf dengan dia. Okey. Bila sampai ke Madinah dia bercerita zakartu lahu allazi sana'tu kata Abu Sa'id al-Khudri bila sampai ke Madinah aku cerita dekat Nabi apa yang aku buat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Abu Sa'id qal wa ma alimta annaha ruqyah nabi tanya kepada Abu Sa'id wahai Abu Sa'id macam mana hang boleh tahu yang kata bacaan tadi tu iaitu ruqyah tu dia Abu Sa'id Al Khudri dia baca apa dia baca alhamdulillahi alamin tujuh kali baca al-fatihah ya baca tujuh kali fa bara'a ah. maka hilang sakit tu Bisa sengat tu pun hilang Bila balik cerita ke Nabi SAW Nabi kata dekat Abu Sa'id Macam mana orang boleh tahu Kata Al-Fatihah ni Ruqyah Satu ayat yang boleh guna Untuk ruqyah, untuk jampi ni Kata Nabi kepada Abu Sa'id Iqbidul ghanam Ambil lah kambing tu Kambing yang orang dapat tu ambil Wadribuli ma'akum bisahmin Bagi dekat aku sikit Nabi kata Okey. Ucapan Nabi SAW kata, "Wadribu ilayya ma'akum bisahmin bagi sikit dekat aku ni." Apa maksud dia? Main dia nak main Ni masalah ni. Pasal apa Nabi kata satu habuan untuk dia? Kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buatkan habuanku satu habuan daripada upah jampi kamu itu, wahai Abu Sa'id." 30 ekor mai lah sikit sekok dua kat aku maka bahagian dan habuan yang disabdakan oleh nabi ini ialah daripada bab al muruat wa tabarruat wa muwasatul ashab war riqaq ini ya bab bermalu-malu segan ha, dia panggil muruat maksud dia apa bermalu-malu segan dan suka berbuat baik wa tabarruat suka buat baik dan sama tolong menolong dengan taulan handai ni, ni dalam Islam ni dia ada bab tu bab apa tuan-tuan bab kita orang Melayu suka kata apa Maneh mulut ha, muru'at ni malu-malu segan ni macam ibarat kita kata Maneh mulut kan ah, sedap masak ah macam tu kan dia kenyang dah nak makan tapi nak ambil hati kawan ini sedap ah masak sedap tapi aku ni kenyang. Makanlah sikit. Ya. Dia panggil dia panggil dalam bab-bab muru'at. Wa tabarru'at ni maksud dia bab tolong-menolong, tabarru'. At. Yang wa muwasatul ashab ni maksud dia suka buat baik, tolong-menolong dengan sahabat handai. Dalam Islam dia tajuk tu. Okey. Bila Nabi SAW tahu kata Abu Sa'id ni dapat jumlah kambing banyak tu, Nabi nak nak melawak dalam masa yang sama nak beritahu kata apa? benda tu boleh dan yang ketiga Nabi nak beritahu main kat aku sekok dua tindakan Nabi kata main dekat aku sekok dua tu nak beritahu kata benda tu boleh tapi dia panggil bab al-muru'at wa tabarru'at nak beritahu kata apa kita ni kalau dapat rezeki lebih ulung-ulung lah kat orang sama tu maksud dia Derian tu jadi jadi banyak hulung kat orang sama di samping hak meniaga-meniaga ni bagi sama tu nama dia tabarruat dia panggil buah-buah kayu hak menjadi tu. Okey, nak berniaga tak ada masalah, tapi ada sikit bahagian tertentu tabarruat dia panggil. Bagi-bagi sama dekat orang-orang tertentu. Pasal apa? Pasal Islam dia bahas tajuk tu. Okey? Okey. Dan jika tidak, maka semua kami biri-biri yang jadi upah Jampi Abisa'in itu semuanya miliknya yang tertentu kerana ia yang menjampinya. Tiada ada hak bagi sekalian taulannya padanya pada waktu berbantahan. Nabi nak bagi tahu betul kesemuanya milik Abu Sa'id Al-Khudri tapi nak bagi tahu kata apa kalau Abu Sa'id boleh ulang sikit walaupun tadi depa bantah dia bagilah pasal apa pasal kita dalam Islam ni dalam diajak ajak kita tabarruat hulung-hulung sama bantuan maka dibahagi-bahagikan itu ialah semata-mata buat baik dan bermurah hati dan bermalu-malu segan dan ada pun sabdanya sallallahu alaihi wasallam wadribu ilayya ma'akum bisahmin itu maka sesungguhnya dikatanya begitu ialah mengambil hati mereka itu nabi nak ambil hati orang dan sangat-sangat memberitahukan bahawasanya upah jampi itu halal tiada syubhah padanya maksud dia boleh tapi dengan berpada-pada seperti mana dijelaskan oleh imam-imam mujtahid boleh untuk dengan membaca ayat tertentu kalau orang nak sedekah bagi ambil tapi kalau nak tentu bukan-bukan itu Islam tak ajak tapi kalau nak orang bagi banyak mana pun boleh ambil dia tak ada masalah itu contoh kadang-kadang orang kita dia tak faham dia kata tu dia ruqyah sampai berapa ribu kawan tu bagi pasal dia seronok kerana dia lega baik dengan izin Allah baik dia ni dengan bacaan-bacaan ayat Quran yang dibacakan oleh syekh-syekh tertentu, oleh guru-guru tertentu, maka dia berasa seronok. Sedekah. Dia bagi tu bagi Nah, no, sign check macam tu ya. Seronok pasal apa? Hati tu berasa berasa gembira sangat. Ha, Islam ajak kita dia panggil al-muruat wa tabarruat. Waktu tu orang yang bila dia bersyukur lebih ni, dia akan bagi dia tak fikir dah. Boleh ambil untuk orang-orang yang jampi tadi ni nah begitu. Baik habis tajuk tu. Kemudian kita masuk bab baru iaitu bab majaa Firruqa wal adawiyah. Wal adawiyah. Nah. Ha? Baris kena betul. Wal adawiyah bukan adawi nah. Wal adawiyah dia jamak daripada dawa. Dawa maksud dia ubat. Adawiyah jamak kata plural daripada ubat iaitu ubat-ubat nah. -ubat. Ha? Iaitu bab yang telah datang ia pada menyatakan al ruqah iaitu jampi dan ubat-ubat. Ini dia nak mai detail tentang ubat tertentu. Ketahuilah kiranya saudaraku, jampi dan berubat itu adakah ia mengubahkan takdir Allah Subhanahu wa taala? Dia main satu soalan. Bila kita berusaha untuk buat ruqyah pi kepada tok guru tertentu tolong baca tolonglah aku ni kena sihir kena santau kita minta tolong macam tu supaya dia boleh bantu kita untuk hilangkan penyakit kita dan sebagainya ataupun kita pergi cari ubat di farmasi pergi cari ubat untuk bagi lega sakit kita ni adakah pergi berubat pergi ruqyah ni dikira tindakan yang mengubah takdir Allah kata syekh kita bukankah seorang yang ditakdirkan Tuhan sakit kemudian diubat akan dia Maka bukankah mau mengubah takdirnya? Bukankah nampak seolah-olah dia ni macam nak ubah takdir Allah? Allah takdirkan dia sakit, maka dia pergi cari satu jalan usaha untuk hilangkan sakit itu. Bukankah itu nampak macam ubah takdir? Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Dan seperti seorang yang takut akan dirinya rosak kena sihir orang maka digantungnya pada dirinya ayat-ayat Quran atau sentiasa berdoa menolaknya bukankah nampak menolakkan takdir Allah okey dia main soalan dia tak jawab lagi dia main soalan sekalian itu telah dijawab oleh nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai yang tersebut di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa at-Tirmizi dengan katanya عن أبي خزامة رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أرأيت رقا نسترقيها ودواء نتداوى به وتقاتا نتقيها هل ترد من قدر الله شيئا أو كما قال Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Abi Khuzamah radhiyallahu anhu katanya telah aku tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang akan datang ini kata aku ya Rasulullah khabarkan kiranya pada hamba akan jampi yang kami berbuat jampi akan dia adakah menolakkan dan mengubahkan takdir Allah Abu Khuzamah ni pitanya Nabi dia kata ya Rasulullah araita ruqan nastarqiha adakah dengan usaha kami ruqyah jampi ayat Quran dan sebagainya ni wadawan natadawa bihi khabarkan kiranya dan ubat-ubat yang kami ambil berubat ubat dengan dia adakah mengubah takdir Allah dan pemeliharaan seperti doa yang dibaca yang dibuat penolak bencana adakah ia pun menolakkan daripada takdir Allah Taala sesuatu sahabat nabi bila mai dalam hati duk fikir tu dan depa tak lepas depa tanya kita baca kisah nabi Ayyub alaihi oh ni makam tinggi para nabi sakit daripada Allah sakit tu bagi para nabi anugerah Allah. Boleh ya nak pergi berubat sakit tu? Boleh. Tapi nabi-nabi Allah ni depa di makam yang mulia, maksum, tidak ada dosa. Dia kira kalau aku ni hidup 30 tahun tak sakit. Tuhan baru bagi 2 3 bulan lagu sakit teruk lagu ni. Gamak aku ni nak minta ya Allah sembuhkanlah aku. Punyalah teruk dia rasa macam dia teruk. Pasal apa? Pasal 30 tahun sihat Tak pernah sakit teruk Sakit sikit-sikit je batuk demam sesama je Tiba-tiba kena penyakit teruk lagu ni Berasa tak boleh tahan Berasa tak agama nak minta dekat Allah tu Pasal apa? Pasal dia rasa dengan sakit itu Tuhan ada nak bagi sesuatu dekat aku Okey Sahabat-sahabat Nabi Bila dia duduk fikir ni Aku sakit kena sihir Pergi jumpa orang turun ruqyah dekat aku Aku demam, sakit perut apa semua ni Jenis sakit-sakit dalam anggota badan ni Pergi cari ubat, makan bagi lega Jumpa orang-orang salih Tok guru tolong doa dekat saya Peninding daripada bencana apa semua ni Doa, minta dia panggil apa? Tukatan, iaitu pemeliharaan daripada Allah Dengan doa-doa tertentu Hal taruddu min qadarillahi syai'a Adakah semua benda ni Yang aku sebut ni ya Rasulullah Dikira sebagai usaha menolak Takdir Allah bila didengar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam akan pertanyaan abi khuzamah itu lalu dijawabnya tolong tengok, tengok jawapan nabi qala rasulullah hiya min qadarillah hiya min qadarillah sabda nabi ubat dan jampi dan doa itu hak pergi cari ubat makan hak pergi cari guru-guru yang boleh ruqyah pergi cari orang soleh doa yang ni semua ni Bukankah semua itu asbab Maka asbab itu pun daripada kadar Allah Hak ni semua asbab kepada sembuh Maka asbab tu sebahagian daripada kadar Allah Maka hiya min qadarillah Maka jadilah menolakkan qadar dengan qadar Nama dia Faham tak tuan? Allah takdirkan kita sakit Kita usaha pergi cari ubat Ini takdir Allah kepada kita sakit Kemudian kita pergi cari asbab Supaya boleh sembuh sakit ni Kita tak tahu dalam takdir Allah Dia jadi dah asbab sembuh Maka kita pergi usaha Usaha cari tak jumpa lagi Pergi cari ubat kedua Cari ubat ketiga Oh ngam elok sembuh sakit ni Kita cari Orang dia panggil apa? Qadar Asbab tadi tu Qadar Menolak jadilah Qadar itu Menolakkan akan qadar yang ni Hak ni pun takdir Allah yang ni pun takdir Allah. Nak kata Nabi, hiya hak tadi cari ubat tadi min qadarillah. Yang tu pun takdir Allah. Allah yang mentakdirkan hang pi cari asbab untuk sembuh penyakit. Allah yang tentukan kali ketiga baru hang jumpa ubat sembuh penyakit. Allah yang takdirkan hang pi jumpa orang-orang tertentu untuk ruqyah. Allah juga yang mentakdirkan untuk hang jumpa setelah 5 6 kali tempat hang pi baru jumpa ubat untuk halang sihir yang kena dekat hang maka hiya min qadarillah nama dia nah begitu baik kata Abu Isa At-Tirmizi bermula ini hadis hasan lagi sahih okey ringkas tajuk tu kemudian kita masuk satu lagi tajuk iaitu bab majaa'a fil kamah dia baris dia gitu fil kamah wal ajwah iaitu bab yang telah datang ia pada menyatakan sejenis tumbuhan yang tumbuhnya bernama kam'ah kam'ah ni tuan-tuan kalau balik rajin duk google dia nak macam cendawan dia ada di bumi Syam di bumi Arab sana tu dia ada teh tanah diketui macam tu macam cendawan macam tu ha, uh, tapi dia bukan lagu cendawan macam kita cendawan kita ni hak hak dia tumbuh atas kayu apa semua tu bukan gitu tapi dia nak macam tu okey kita nak tengok yang kata kam'ah ni apa khasiat dia dan lagi satu wal ajwah dan tamar di negeri Madinah. Buah tamar yang ada di Madinah tu dipanggil ajwah, nah, ajwah. Ketahuilah kiranya ya saudaraku, pada hadis ni akan datang ini menerangkan sejenis tumbuhan yang bernama kam'ah. Dan sejenis buah kurma di negeri Madinah yang bernama ajwah dua ni. Maka kam'ah itu sejenis tumbuhan yang keluar daripada bumi dengan sendirinya. Dia bukan lagu ditanam. Sebagai ulama bahas. Dia mai daripada mana? Embun-embun apa ni? Titisan embun dan sebagainya. Macam mana dia boleh jadi tumbuhan tu? Kita tak ada ah kita bumi, kita bumi bumi hujan panas. No. Ha, dia tak ada dia bumi kering macam bumi-bumi Arab. Okey, di bumi Syam sana. Okey. Dia tumbuh dengan sendirinya, keluar daripada bumi dengan sendirinya, iaitu ada ia di negeri Syam kata Syekh kita. Pohonnya seperti pohon ubi jalur. Dia nak macam ubi jalong. Dan ajwah itu pula ialah sejenis kurma di negeri Madinah yang amat bagusnya. Maka pada hadis yang akan datang menyebutkan faedah dan khasiat dua jenis benda ni iaitu kamah hak tadi ni tumbuhan tadi nak macam cendawan tadi dan juga ajwah dan juga tamar di negeri Madinah ni ajwah tak kita duk makanlah balik orang balik daripada Madinah okey dan hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ajwatu min al-jannah wa fiha shifaa'un min sam wal kam'ah minal manni wa ma'uha shifa'un lil 'ain atau kama qala diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi nabi sallallahu alaihi wasallam namanya abu hurairah radhiyallahu anhu katanya telah bersabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula khurma madinah yang bernama ajwah itu seolah-olah daripada buah kayu syurga kenapa faham tu al ajwah minal jannah al ajwah Bukan maksudnya ambil daripada syurga Metak di dunia tumbuh dia macam tu Tak, dia seolah-olah Daripada buah kayu syurga Kerana apa? Kerana mempunyai manfaat dan kelebihan Daripada buah khurma yang lain-lain ha, Maka disebut gitu Sengah baca hadis ni Kalau baca dia panggil skeptikal Baca zahir macam tu Dia kata Ajuah ni ha, Kena jual lagi mahal sikit Mahal lagi ni Pasal buah syurga tak lagi salah faham lagi duk ingat buah syurga betul eh terus. Eh. Kan? Ambil tak mau nak makan. Buah syurga simpan. Apa maksud Rasulullah bila kata al-ajwah minal jannah? Al-ajwah seolah-olah buah kayu syurga kerana patu dia panggil syurga. Kerana terlalu banyak khasiat yang ada dekat dia tu. Seolah-olah dia buah syurga yang buah syurga ni kalau makan khasiatnya luar biasa ahli syurga esok kalau makan buah-buah kayu syurga tuan-tuan ya. -tuan, ah, bukan makan kerana kita lapar bukan kerana ni'mat kerana buah tu sendiri buah yang tak ada cacat celah macam tu tak ada tak ada nilai-nilai negatif pada dia tak ada dia terlalu baik itu maksud dia okey maka nama dia ajwah itu mempunyai manfaat dan kelebihan daripada buah kurma lain dan ada padanya khasiat penyembuhan daripada racun dan ajwah itu dengan izin Allah syifaun minas sam yakni penyembuh daripada racun kalau orang kena racun dengan izin Allah Bisa pergi pitelang racun tikus ya, ni kan? kan tak mau pergi hospital ah ya ha, kena baca hadis ni baca bagi faham elok nah ha? buah ajwah itu kalau kalau sekiranya keracunan makanan ke atau kita terkena benda-benda yang berasid ke kalau kita ni benda-benda yang dia panggil benda-benda yang memudaratkan tubuh badan dengan izin Allah makan dia hilang penyakit tu nah baik kemudian kata nabi sallallahu alaihi wasallam wal kam atu minal man ma'uha wa ma'uha shifa'ul lil ain atau dan tumbuhan yang bernama kam'ah itu daripada man iaitu madu turun sebagai embun dari langit kemudian daripada itu ia beku dan airnya penyembuhan bagi mata lepas tu tuan-tuan kalau tengok dia punya bentuk dia tuan-tuan dia nak macam macam ubi macam tu dia duduk di atas tanah tu dia nak macam cendawan tapi dia nak macam ha, nak macam kumbui tuan-tuan kumbui ha, nak macam kumbui macam tu budak-budak lah kan tahu dah kumbu ni apa dia ha. kita lu tahu lah kan mak kita dok kukuk dok belah nyok tu kita nak ambil kumbu, itu. kumbu itu kadang -kadang busak -busak itu, tu kumbu kadang-kadang besar-besar tu tak dia ha. tapi dia dia berulah lagi sudah sudah nak tengok nak macam nak macam bunga kubih pun ada juga nah tapi dia dalam terjemahan saya tengok kalau edisi Melayu kamah ni kalau Indonesia pun dia terjemah cendawan Malaysia pun dia terjemah cendawan Arab tapi ulama-ulama bahas, kamah ini dia bukan daripada benih tertentu tak? Sebagian ulama kata ia adalah embun daripada langit yang turun, kemudian dia beku dan dia menjadi tumbuh-tumbuhan. Wallahu wa a'lam. Okey. Seterusnya so, kita tengok perbahasan ulama tentang kamah. Kata Abu Isa dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi daripada Sa'id ibn Zaid dan Abi Sa'id Al-Khudri dan Jabir bin Abdullah dan bermula ini hadis hasan lagi gharib daripada hadis Muhammad ibn Amr. Baik, masalah kam'ah itu daripada man al-man ni maksud dia madu. Kita baca kisah Bani Israel Ya Allah Taala anugerah dekat depa madu al-man was-salwa. Al-man maksud dia apa? Madu yang turun macam embun yang depa makan waktu depa terperangkap. Okey. Dalam hadis Nabi ni, Nabi kata wal kam atu minal man iaitu kam ah itu daripada madu. Okey, mai kok mana ni. Masalah dia kata kam ah itu daripada man sebagaimana tersebut daripada hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi An Sa'id bin Zaid an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal al kam atu minal manni diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya kam'ah itu daripada man iaitu madu kata imam Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Muslimnya telah bersalah salahan ulama pada makna sabda nabi itu ulama khilaf nah ya, ulama khilaf tentang maksud nabi al-kam'atu minal man tadi Maka kata Abu Ubaid dan kebanyakan ulama kamah itu seolah-olahnya daripada man ha, seolah-olah bukan madu sungguh tapi seolah-olahnya daripada madu yang telah diturunkan Allah bagi Bani Israel sebab diserupakan Nabi dengan man itu kerana mendapatnya bagi mereka itu tiada berpayah-payah dan tiada berhelah-helah macam mana Bani Israel dapat alman Macam tu jugalah kam'ah ni dia tumbuh di situ Demikian juga dengan kam'ah itu Mendapatnya tidaklah dengan bersusah payah dan berhilah Dia duduk atas, tan atas tanah batu Dia pergi ambil lagu tu ya oh, Dia pergi ambil lagu tu ya? Tak gaduh lagu duduk korek macam ubi kemili Kalau nak korek lagu ubi kayu susah-susah Ada lah ya? Dia duduk ada atas tanah tu Ambil lagu tu Okey Maka kata sebahagian ulama dimaksudkan oleh nabi al-kamatu minal man tu maksud dia seolah-olah daripada madu yang hak diturunkan kepada bani Israel kerana tak susah nak ambil dia dan al-kamah ini pun tak susah nak ambil dia begitu satu pendapat nah ha? satu, satu pendapat dan tidak ditanam bijinya ha nampak dan didirus dan sebagainya dia tak perlu air dia tak perlu ditanam dia duk ada nah ha? dan kata qil kamah itu daripada man yang telah diturunkan Allah atas Bani Israel pada hakikatnya kerana berpegang dengan zahir hadis itu. Itu pendapat yang dikira lemah, Dia kata qil ni pendapat lemah. Nah, adapun begitu kita kita baca hadis Nabi, kita kata apa? Al-kamah itu ialah sejenis tumbuh-tumbuhan. Dia berada di atas tanah. Dia tidak perlu ditanam sebagai biji-biji benda-benda yang lain. Dak. Dia seolah-olah daripada madu sebagaimana madu yang dianugerahkan Allah kepada Bani Israel. Adapun kam'ah itu sendiri tu madu ke? Kata pendapat yang lemah, ia madu. Pendapat yang kuat dan sebagian ulama yang ramai kata apa? Dia bukan madu. Dia tumbuh-tumbuhan tapi minal man seolah-olah daripada madu. Wallahu a'lam. Dia yang penting bukan hak tu. Khasiat ada tu. Tak kita tengok. Sabda Nabi SAW wa ma'uha shifaa'un lil ain dan airnya penyembuh bagi mata kata Abu Isa bermula ini hadis hasan lagi sahih baik nak tengok masalah kamah itu air dia menjadi ubat sakit mata bagaimana adakah ambil air dia betul atau dicampur dengan ubat lain demikianlah tersebut pada beberapa hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi satu daripadanya katanya an abi hurairah radhiyallahu anhu anna nasan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qalu al kam atu judariyul ardi al kam atu judariyul ardi diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi nabi sallallahu alaihi wasallam namanya abi hurairah radhiyallahu RA, anhu bahwasanya beberapa orang daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam Berkata mereka itu kamah itu tumbuh-tumbuhan bumi dia panggil sebahagian daripada sahabat-sahabat Nabi dia berkata al kamah judariyul ardi dia tumbuh-tumbuhan bumi maka didengar Nabi akan perkataan mereka itu lalu sabda Nabi saw sebahagian sahabat kata ni tumbuh-tumbuhan bila Nabi dengar, Nabi kata apa? Faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam al kam'atu min al man wa ma uha shifaa'ul lil ain wal ajwatu min al jannah wa hiya shifaa'um min as sum. Okey, apa maksud dia? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula kam'ah itu seolah-olahnya daripada man, yakni madu dan airnya itu penyembuhan bagi sakit mata. Okey, Imam An-Nawawi rahimahullahu taala nak cerita yang kata ubat sakit mata ni. Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Muslim dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'uha shifaa'u lil ain itu dikata orang nafsu airnya semata-mata. Tak boleh campur. Imam Nawawi kata merujuk kepada pakar yang dalam bidang perubatan-perubatan tradisional macam ni ni dia kata yang nabi maksudkan dia ayak dia tu ayak dia betul dia panggil nafsu diri ayak tu sendiri nafsu ayak tu dan kata qil maknanya iaitu dicampur airnya dengan ubat-ubatan sebagian lagi dia kata kena campur nah itu pendapat yang kedua dan diubatkan dia akan mata yang sakit kita bacalah tuan-tuan Walaupun tak ada tumbuhan ni tempat kita, tapi dia nak bagi dekat kita, kadang-kadang yang kita nak bagi tu kadang-kadang perubatan-perubatan yang macam ni dia perlu dalam hidup kita. Dia perlu. Kita pi cari dah makan dah ubat-ubat moden kita dah makan dah. Dia tak mau nak lega betul. Allah nak bagi asbab sembuh tu dekat benda ni. Samalah lah kita di alam Melayu kita ni, akak-akak kayu ke, pucuk-pucuk pokok ke, Kadang-kadang dia nak dia nak lega kau situ. Nah, ada orang batuk dengan daun pudina ya? Oh, ada je situ. Ada orang dia tak jadi. Ha ubat bagi daun pudina apa-apa puluh lain pun. Lagi teruk batuk, dia punya batuk batuk lain. Jadi asbab asbab kepada penyembuhan tu kita tak tahu. Maka kadar Allah tu kita tak tahu. Usahalah. Nah. Sebab tu kita ni orang mengaji ni kita tak nafikan yang moden ke yang tradisional ke yang ubat-ubat secara secara dia panggil alami herba-herba benda-benda lagu tu kan boleh belaka sampai hari ni pun kita orang Melayu dia tak dia tak dipisahkan dengan dengan ubat-ubatan alami ni secara alam ni walaupun dia contoh orang perempuan dia bersalin dia bersalin secara moden secara operate secara dan sebagainya tapi bila duduk dalam pantang orang tua-tua kita ada juga dengan ubat-ubat akak kayu dia bagi hangat badan dia nak bagi tak demam ada baiknya juga walaupun dari segi saintifik dia tak dibuktikan tapi kalau dari segi logiknya ialah kalau dia sejuk dia nak di demam nak tarik orang nak macam-macam jadi dia dengan pengalaman khibrah dia panggil pengalaman orang tua-tua ni bila hang pakai hak ni hang jadi tak demam Han mandi air yang agak kayu ni hamba dan jadi segar Itu ha, tu yang kita panggil alami Bahkan dalam sunnah Nabi SAW Kita mengaji bak kam'ah ni pun nak tunjuk hak tu Sakit mata ni boleh nak titik air mo semua boleh Tapi kadang-kadang kam'ah ni jadi penyembuh kepada sakit mata tu Nah Dia nak bahal lah Iman Nawi nak beritahu kata campur ke tak campur itu khilaf ulama' Dan kata qil lagi Jika adalah ia kerana menyejukkan barang yang di dalam mata nampak tuan kadang-kadang sakit mata ni kerana panas dalam mata kerana migraine ada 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 kaitan-kaitan dengan pening kepala dan sebagainya kadang-kadang memang nafsu lain tu sendiri diri mata tu sendiri yang sakit kena virus maka dia perlukan ubat-ubat moden kadang-kadang sakit dia bukan kerana tu kerana lain baik Maka dia kata kalaulah untuk menyejukkan barang dalam mata daripada kepanasan maka airnya semata-mata dapat menyembuhkan. Kerana air kam'ah tu dia menyejukkan mata. Itu maksud dia. Tapi kita tidak rigid dengan air tu semata-mata. Maksud dia kalaulah tak boleh sembuh maka carilah alternatif lain. Tentulah. Nah, bahkan di negara Arab pun begitu. Mereka, mereka try hak ni dulu. Oh, tak lega. Lagi teruk. Maknanya bukan panas mata, bukan nak bagi sejuk mata. Hang punya sakit mata ada virus. Ada benda lain. Kena pergi cari doktor pakar pula. Nak tengok apa dia. Nah, ha, begitu. Dan jika adalah ia bagi lain daripada itu, maka dicampurkan serta lainnya. Campur Dan bermula yang sahihnya, bahkan yang betulnya ialah air semata-mata penyembuhan. Itu pandangan yang kuat dia kata ayat kam'ah tu sahaja jangan campur bagi sakit mata semata-mata maka diperah airnya itu dan ditaruhkan ke dalam mata daripadanya dan sesungguhnya aku dan orang lainnya melihat pada zaman kami akan orang yang buta yang tidak nampak matanya kata Imam Nawawi ni sekali-kali maka diceloknya matanya dengan air kam'ah sahaja lalu sembuh dan kembali celik Nah, oh, ni sendiri ulama sendiri tengok di zaman dia. Nah, dengan izin Allah jugalah. Maksud dia apa tuan-tuan? Kadang-kadang butanya itu kerana selaput mata. Nah, bukan bukan buta tak ada bola mata, bukan buta sejak lahir tak tak sempurna mata dia tak. Dia ni mungkin buta kerana kerana selaput mata. Selaput mata kita ni pun kan. Nah, Kasim selamat tunjuk dah. Kasim selamat dia kata dia teriak-teriak. Akhirnya dia buta. Kan? Dia jadi ya mungkin dia dah rujuk doktor lah boleh ke doktor kalau orang tu sampai macam tu mungkin ya, dia melibatkan sarah-sarah dalam mata ni Nah ha, tapi dia boleh sembuh kerana apa kerana dia bukan buta asli tu buta hak tak ada bola mata nah begitu baik maka ialah al-syikh al-adl al-amin al-kamal bin abdillah al-dimashqi orang yang salih oh, cerita ni kawan ni dan periwayat bagi hadis dan adalah dipakainya air kam'ah itu kerana ia i'tiqadkan barang yang di dalam hadis dan mengambil barakah dengannya Allah izinkan syekh ini untuk kembali celik tak buta dia nah ha? wallahu a'lam sabda nabi lagi wal ajwatu minal jannah wa, wa hiya shifaa'un minas summi ajwa itu sebangsa kurma di negeri madinah seolah-olahnya daripada syurga dan ia penyembuhan daripada racun nah saya lajukan masalah dia kata kurma di negeri madinah yang bernama ajwa itu jadi penawar racun sebagaimana tersebut dalam hadis masalah 186 itu dan ada tersebut dalam sahih muslim an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fi ajwatil al aliyah shifa au innaha tiryakun awwalul bikrah diriwayatkan daripada seorang daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Siti Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dia bahwasanya pada sejenis kurma yang bagus sekali dalam tanah yang tinggi di dusun-dusun negeri Madinah namanya khurma ajwah itu penawar ia penawar racun apa kalau dimakan pagi-pagi tujuh biji ini dari riwayat muslim sebut tuan-tuan dia, -tuan. dia jadi penawar kalau kalau kita makan dia pagi-pagi kurma ajwah ni tujuh biji nah sebelum makan benda lain ini disebut dalam riwayat imam muslim riwayat aisyah radhiyallahu anha jadi kita boleh amallah kurma ajwah tu ambil pagi-pagi makan hak tu dulu. Lepas tu nak sarapan ke nak apa semua dengan kita yakin sungguh kan Nabi sebut ni dengan izin Allah. Kalau nak kena keracunan makanan ke, nak kena orang buat naya ke dan sebagainya mudah-mudahan Allah izinkan untuk sembuh daripada daripada racun minas summi begitu disebut oleh Nabi al ajwah hiya shifaun minas sum dia penawar daripada racun nah kan? wallahu alam Lepas ni kita masuk iaitu bab majaa fi karahiyati ajril kahin. Yang ni pula nak cerita tentang pada menyatakan tegah makan upah kahin. Ha ni tu agama Piramli AR Tompel ah duk tepuk kan. Ha, ni kahin nak tengok nak tengok siapa dia siapa yang mai letak siapa yang ambil barang kahin nah uh, tu tengok sat tu siapalah ambil barang saya ni tak mana ni motor saya hilang kan uh, jenis kahin baik kita nak tengok nanti dia cerita tentang al kahin dan ada lagi pun sampai zaman sekarang ni orang, -orang kita yang masih mempercayai kahin kahin ni tukang telik Ah, uh, dia tengok-tengok hmm, Tak ada orang lain Orang dekat orang dekat kan siapa yang khabarkan kepada dia kalau betul itu kebetulan itu kata ulama kalau betul itu kebetulan kerana apa kerana yang berbisik kepadanya itu sudah pastilah makhluk-makhluk halus nah makhluk-makhluk halus yang kita tidak nampak dengan mata kepala imma dia bohong wa imma dia cakap betul nah kita baca Al-Quran kan punca jin jadi jahat ni kerana Rijalum minal ins ya'uzuna bi rijalin minal jin. Quran sebut. Punca jin menjadi bongkak dan sombong ni kerana ada lelaki-lelaki, manusia-manusia di kalangan manusia ni yang depa ni minta tolong kepada rijalum minal jin, iaitu lelaki-lelaki daripada jin. Maka kita tahu dia bohong ke tak bohong. Wallahu a'lam. Ha, kalau dia boleh bohong, bohong. Tu yang kata kalau betul kebetulan kalau dia kata ada kat sini, kat sini, kat sini Dia pun tahu Dan dia pun ada lagi lah jin-jin lain yang tolong dia untuk Jadi itu dia panggil Cerita bab-bab tukang telik ni Dia akan bahas panjang jugalah Dalam bab yang akan datang ni insyaAllah ya, Wallahu'alamu bisawad yang baik itu daripada Allah, salah silap terkasar bahasa, saya minta ampun daripada Allah, saya minta maaf daripada tuan-tuan. baca al-mud dulu eh baik astagfirullah